Oh, budak-budak boleh naik lah. Kesian anak kau. Tapi bahaya. Tunggu dia 7 years old lah. 7 years old. Backward. 1, 2. 1, 2. What's up? Forward pedal. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Tahun sekali ya nampak. Tahun sekali ya. Mesti mom jalan baru dia buat lah. Tu kenapa stuck? Orang kerjaan tu ni, orang kerjaan. Right, ready for one. Hold, 1, 2, 1. Hold on. Whoa, whoa, whoa. Oh my god. Lie down. Okay, let go. Guys, gila. Itulah. Orang pun dah terjun aku ke? Tu nak ambil gambar. See what you miss if you didn't come. Backward, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Air daripada gunung. Tersangkut lagi. Tapi keluar air gunung dalam ni apa jadi? Dia boleh air boleh keluar. Itu memang ada lubang tu. Nampak ada lubang. Mana yang bot tersangkut tadi? Dia yang warna white kan? Mana dia helmet?
Daddy punya large tak boleh. Daddy tak pakai small. Kenapa kau ambil medium tadi? Sakit eh. Mai punya pun medium. Masalahnya dia rasa tua. Dia kena macam ni. Kita rasa tak besar sebab ini. Tak, sebab dia besar tapi dia akaknya ada ni. Okay, next time, make sure you get the last one. Eh, kau pakai lah. Bahaya. Eh, bahaya. Bang, sekejap. Apa ni? Don't open lah. Don't open. Dah. Kejap. Belum. Salah tu. Bahayalah, Pak Is. Ha. Don't open the ni lah, Pak Is. Very dangerous. Jangan. Boleh tak macam tu? Dia nak protect kepala awak. Oh, kena. Ini pening. Sebab dia pening. Pak Is, dia protect kepala awak. Dia kena balik. Oh, kalau kita pening je. Kalau kita pening, kita tak ada. Macam mana abang tu tahan mulut ni daripada tak bergerak tu?